Nuridah dipilih semula sebagai Ahli Dewan Negara Terengganu. Persidangan Dewan Undangan Negeri Dun Terengganu 18 November bersetuju memilih semula Ketua Dewan Muslimat PAS Malaysia, Senator Nuridah Mohamad Saleh sebagai Ahli Dewan Negara bagi mewakili negeri ini. Menteri Besar Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar mencadangkan pelantikan beliau apabila Speaker Dun Datuk Yahya Ali mengumumkan usul pemilihan Ahli Dewan Negara selepas terdapat kekosongan jawatan berkenaan. Semoga dengan penyertaan beliau sebagai Wakil Terengganu dalam Dewan Negara akan dapat memberikan sesuatu sumbangan kepada agama, negara dan juga negeri. Ujar Ahmad Samsuri pada mesyuarat kedua penggal ke-14 bajet di Dewan Undangan Negeri Wisma Duri Iman, Kuala Terengganu. Nuridah yang merupakan ibu kepada 10 orang anak dan 8 cucu mendapat pendidikan awal di Sekolah Agama Kuala Rompin. Beliau yang juga berpendidikan dalam pengajian Ijazah Perubatan Islam Darul Syifa dan Diploma Pendidikan Islam di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia UIAM serta berpengalaman dalam misi kemanusiaan ke Syariah, Bangladesh, Myanmar, Jerman dan lain-lain. Tambah lagi, beliau teraktif dalam bidang politik sebagai Ahli Jawatankuasa PAS Pusat, sebagai Timbalan Pengerusi Lajnah Penguatkuasaan dan Ketua Dewan Muslimat Wilayah Persekutuan serta giat dalam pelbagai badan bukan kerajaan NGO.